Wow, masak apa tu? Jom kita masak-masak bersama APSS. Wow, masak acar buah. Okey, bila bahan-bahan dah mula naik minyak macam ni dan blub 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 blub. Dia dah mula cantik, mula kering, blub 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 blub. Minyak tu kita ambil sedok, kita masukkan ke sini. Kita masuk 212, bismillahirrahmanirrahim. So, kita masukkan sini. So, kita masuk, kita tumis kat sini. Kita lagulah tu, kita kacau semula. Kita masukkan bahan-bahan acau kita. Oh, tu dia. Tu dia. Kita masukkan. Tu dia. Bumbu merah-merah cantik-cantik. Tu dia kurma. Tu dia. Kita bagi limau. Kita bagi ni merah. Ya, okey. Okey, kita gaul sampai rata. Okey, kita gaul macam ni. Kita gaul. Kita masukkan gula. Kemudian, kita masukkan gula. Kita masukkan garam. Jangan lupa garam. Itu dia. Kita gaul lagi. Kita masak. Rempah ratus ini, bawang putih, bawang merah, kari, lada, minyak. Kita masak hingga masak. Kita tengok, pastikan bila dah naik kering, dia naik masak. Nanti kita cedok. Kita masukkan dalam kuali ni sebahagian dia. So kita pun masukkan 400 dia. Kita masukkan barang-barang dia. Ada acar buah ni. Barang-barang acar buah ni ada buah li merah, li kuning, ada lobak manis, ada kurma, ada macam-macam lah. Tak tahu nak sebut apa-apa bahan-bahan yang sedap. Kita masak. Kita godeh. Sehingga betul-betul masak. Lepas tu kita masukkan sos. Limau kita masukkan limau Tu dia. Kita masukkan dia. Lepas tu gaul. Macam tu Tu kita masak. Kita gaul dia pun. Kita masak. Siaplah sudah. Nanti ni adunan dah siap. Dah masak ini, ni yang dah siap ya. Tengok cantik mama ni. Yang ini belum masak. Ini campuran buah-buahan. Ni dia campuran. Banyak lagi nak kena masak. Ni dia korma dia Kita gunakan ngam-ngam gitu. So kita masak. Sehinggalah kita masak. Lepas tu dah masak, dah siap macam ni. Kita pun angkat, kita tuang kat dalam sini. Tengok kita. Okey, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bersama Abang Tengkeng, Cita Siti dalam Santai Masak.